antara paparan menarik hari ini. DAP akan junjung titah yang di-Pertuan Agong dengan taat. PADI tak boikot yang di-Pertuan Agong tetapi tidak sihat. Kerajaan patut patuh titah agong jangan main politik. Ketua Whip Parlimen DAP Ngah Kuan Min berkata, seramai 40 ahli Parlimen DAP akan menjunjung titah yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim untuk melakukan yang terbaik serta memperkukuh kestabilan politik bagi mewujudkan Malaysia Madani yang harmoni, bersatu, makmur dan sejahtera. Beliau turut menyeru semua 222 ahli parlimen supaya menunjukkan teladan yang baik. Katanya selain menjaga martabat dan darjat parlimen, ahli parlimen harus bersikap profesional untuk mengekalkan kestabilan politik negara supaya kerajaan boleh menumpukan segala perhatian dan usaha kepada pentadbiran serta pelaksanaan dasar bagi memperkuat ekonomi negara demi kesejahteraan rakyat. Komen berkata Sultan Ibrahim telah memberi isyarat jelas dengan menegaskan bahawa Seri Paduka Baginda tidak akan melayan mana-mana pihak yang cuba menggugat kestabilan politik negara. Beliau berkata ini sekaligus menunjukkan keprihatinan Sultan Ibrahim terhadap masa depan negara dan keazaman Seri Paduka Baginda untuk memelihara institusi raja berperlembagaan serta demokrasi berparlimen yang merupakan sistem pemerintahan Malaysia. Katanya titah Seri Paduka Baginda telah memperkukuh kestabilan negara dalam tempoh 5 tahun akan datang dan ini akan membantu usaha kerajaan untuk memulihkan keyakinan pelaburan tempatan dan asing serta ekonomi negara. Malaysia kini telah naik 5 tangga kepada kedudukan ke-27 dalam ekonomi paling kompetitif di dunia. Kedudukan negara akan mencapai kedudukan yang lebih tinggi pada masa depan jika kestabilan politik dapat dikekalkan untuk satu tempoh yang lebih lama. Terdahulu pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15, Sultan Ibrahim menzahirkan peringatan, nasihat serta pandangan dalam pelbagai topik antaranya tingkah laku ahli Dewan Negara dan Dewan Rakyat semasa persidangan hutang negara serta kestabilan politik. Turut menjunjung titah yang di-Pertuan Agong ialah Setiausaha Agong Gabungan Parti Sarawak Datuk Seri Alexander Nan Tan Ringgit yang berkata beliau akan menjalankan amanah sebaik mungkin bagi memastikan kesejahteraan rakyat Malaysia Madani terus terbela. Katanya antara titah yang di-Pertuan Agong adalah untuk ahli parlimen terus menghayati denyut nadi rakyat dan membela nasib mereka. Kami akan terus mendahulukan kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat akan sentiasa menjadi keutamaan. Tanggungjawab untuk membawa suara rakyat khususnya penduduk di Parlimen Kapit akan saya galas sepenuh hati. Setiausaha Politik Tan Sri Abdul Hadi Awang, Syahir Sulaiman mengesahkan Presiden PAS itu tidak dapat hadir pada istiadat pembukaan sidang parlimen kerana perlu mengikuti sesi rawatan susulan di Terengganu. Beliau berkata keadaan kesihatan Presiden PAS itu tidak mengizinkan untuk dia hadir bersama ahli parlimen lain. Syahir yang juga ahli parlimen Bacok berkata, Abdul Hadi kini dalam fasa pemulihan daripada masalah kesihatannya. Katanya kesihatan Tuan Guru Abdul Hadi tidak mengizinkan dia masih dalam tempoh pemulihan dan ada beberapa rawatan susulan di Terengganu. Keberadaan Abdul Hadi menjadi perhatian apabila dia tidak kelihatan di kerusinya ketika yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menyampaikan titah diraja pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 di Kuala Lumpur. Turut berangkat ke Dewan Rakyat ialah Raja Permaisuri Agong Raja Zahir Sofia. Ketiadaan Abdul Hadi kemudian mendapat reaksi negatif daripada setengah warga maya dengan setengah mereka melakukan hasut maya terhadap ahli parlimen marah itu. Menurut Syahir, keuzuran Abdul Hadi memang diketahui lebih awal oleh pihak parlimen. Katanya surat dan sijil cuti sakit hospital telah dihantar kepada Tan Sri Speaker Johari Abdul untuk maklumat. Sementara itu media melaporkan doktor menasihatkan Abdul Hadi agar tidak membuat sebarang perjalanan jarak jauh justru mempunyai keuzuran syar'i. Membatik kata-kata Mursyidul Ampas, Hashim Jasin, kesihatan Abdul Hadi dikatakan memang dalam keadaan tidak begitu baik. Katanya dia uzur syar'i, dia sakit banyak, dia juga ulang alih IJN, macam-macam sakit. Doktor nasihat dia supaya tidak berjalan jauh. Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin mentafsirkan teguran yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim agar ahli parlimen tidak bermain politik dengan menyiasakan kerajaan. Kata Afnan yang juga ahli parlimen Alustar, antara lain kerajaan bermain politik apabila tidak memberikan peruntukan yang sama rata kepada wakil rakyat pembangkang. Katanya hentikan bermain politik dengan ahli parlimen pembangkang menyekat peruntukan. Kerajaan berhujah pembangkang harus memulakan rundingan jika mahu peruntukan yang sama rata. Yang di-Pertuan Agong bertitah di Parlimen bahawa baginda tidak akan melayan sebarang cubaan rampasan kuasa dan menyuruh mereka yang ingin bermain politik untuk menunggu sehingga pilihan raya umum akan datang. Ini dilihat menyiasakan Pembangkang Perikatan Nasional yang berkali-kali berkata sedang berusaha untuk mengambil alih Putrajaya. Dalam pada itu, Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man pula mendakwa
rancangan protes NGO pembaharuan pilihan raya bersih menghantar isyarat mungkin yang menjadi permulaan pada kejatuhan kerajaan perpaduan. Katanya bila nak berlaku perubahan ini, insyaAllah saya jangka mudah-mudahan tidak akan habis penggal ini. Kalau tengok realiti 22 bulan PH dahulu memerintah pun, tiada ribut dan tiada taufan, tiba-tiba kerajaan bertukar. Tetapi kali ini dengan tekanan rakyat dan bersih pun keluar kenyataan akan mengadakan demonstrasi ke parlimen. Sementara itu, Afnan pada kenyataannya turut mendakwa terdapat arahan tidak bertulis supaya kaki tangan agensi persekutuan di negeri PN tidak terlibat dalam mesyuarat dengan kerajaan negeri atau menghadiri majlis rasmi. Dia berkata kerajaan juga harus berhenti bermain politik dalam perkara seperti lawatan pemimpin politik ke sekolah dan isu kritikal seperti bekalan beras. Afnan berkata jika kerajaan boleh menyelesaikan isu kritikal, menunaikan janji, melayan ahli parlimen pembangkang secara adil, memudahkan negeri pembangkang memohon projek pembangunan, maka tidak ada sebab kerajaan tidak dapat bertahan sehingga pilihan raya umum ke-16. Katanya perlu ingat orang yang mengajar tentang permainan politik yang menggugat kestabilan politik negara dahulu adalah orang yang sama memimpin negara hari ini. Langkah kajang projek 16 September, desak Mudi Yassin letak jawatan dan desak Ismail Sabri Yaakob bubar parlimen, semua orang tahu siapa punya angkara. Dia buat kat orang tak apa, orang buat kat dia tak boleh. Projek 16 September itu dipercayai merujuk kepada percubaan gagal oleh Anwar Ibrahim untuk mendapatkan ahli parlimen BN menyokongnya menjadi Perdana Menteri selepas pilihan raya umum 2008. Langkah kajang pula gerakan PKR pada 2014 yang bertujuan untuk membuka jalan kepada Anwar menjadi Anwar Selangor melalui pilihan raya kecil, dikatakan dia akan menggantikan Khalid Ibrahim sebagai Menteri Besar. Sementara itu, salah seorang timbalan Perdana Menteri Anwar, Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi telah memainkan peranan penting dalam menggulingkan Muhyiddin daripada jawatan pada 2021 dan kemudiannya antara menekan Ismail Sabri untuk mengadakan pilihan raya pada 2022. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Dalam TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.